pikirang aku video bihani video thay nak minga langsung niang berapa git perengat nak minga. Hello, bang. So, sekarang kau yang ini mesti di YouTube channel lah. Tapi nak biar git kubur ini mesti orang tak minga. Tapi nak ayat cincol tu di bini git nak ni orang kubur cincol kenang lah. Manjawa na agri de janggi tang na nanti raya gan nanu ne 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 beauty girl gemukan gemas semua dauro de viral unge vide ndak pulih biar jaku mai kurana semua masih ha mai kurai jakurai biar gitunya sini kena taha asin kena tamat naha. Aru next video kuat senjol roli kuba. Niang. Yang halu. Bye bye friends. Sepirang. Oh. Ada shubna skinga. Shubna kuba ini. Cip cip shubat nam nengin. Inau niki shubat kuat tu kya. Ashubinga ne. Lihat nama si ko. Ashubinga. Hey.